Ya, begitu. Cuma hari ini saya nak bawa pemerhatian, ya, ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian tentang perkara-perkara yang lebih kita akan fokuskan supaya kita akan terfokus, ya, satu arah. Yang tadi itu cuma saya nak balik tadi. Yang pertama, hak Allah apabila kita menerima nikmat ialah kita kena banyak bersyukur. Yang kedua, apabila kita beribadah, ibadah wajib ataupun ibadah sunat, ya, ibadah khusus ataupun ibadah umum, ya, seperti kita kerja pun satu ibadah. Kita niatkan kita kerja ikhlas karena Allah. Sepanjang kita pergi keluar daripada rumah, semuanya dikira pahala oleh Allah, ya, itu satu ibadah. Ya, menganjurkan program-program agama semua yang terlibat akan dapat pahala ibadah. Dan juga ibadah khususlah, solatnya, zakatnya, puasa dan sebagainya. Maka hak Allah ialah kita hendaklah tunaikan dengan sungguh-sungguh. Ya. Yang kedua, apabila kita menunaikan ibadah, hak Allah ialah kita tunaikan dengan sungguh-sungguh. Bila kita tunaikan sungguh-sungguh, ya, sebab ada hadis Muslim yang disebutkan bahawa Allah menyukai hamba-Nya apabila ia melakukan sesuatu perkara dilakukan dengan sungguh-sungguh. Kalau semua lakukan sungguh-sungguh niat kerana Allah, ya, biasanya apa tuan-tuan? Ya, ibu-ibu dan bapak sekalian, majikan kita suka, ya, kawan-kawan kita suka, ya, Allah suka, semua suka. Ya, kalau kita malas-malas, curi tulang dan sebagainya, ya, majikan marah, kawan-kawan kita marah malu, ya, kerana sama-sama, ya, satu tempat dan sebagainya, ya. Dan Allah bagi, ya, marah dan sebab kita curi tulang. Bagaimana hasil rezeki yang kita hantar bagi kepada anak isteri kita makan, ya, kerana kita tak laksanakan kerja kita dengan sungguh-sungguh. Yang ketiga, apabila kita menerima musibah, dugaan-dugaan, tiba-tiba kita dapat pengkhabaran, ya, saudara kita di Indonesia sana meninggal dunia contohnya, ataupun orang kawan yang kita sama-sama bekerja kemalangan, kecelakaan, ya, kecelakaan, ya, maka hak Allah yang harus kita tunaikan ialah kita banyakkan bersabar dan redha. Ya, ini ketentuan Allah. Sebab kalau kita redha dan sabar, ya, Allah berikan ganjarannya. Inna Allaha ma'as-sabirin. Ya, Allah bersama-sama orang yang sabar. Bukan sampai, ya, memukul-mukul dada, mencakar-cakar baju dan sebagainya, ya, macam orang tidak ada agama. Okey, yang keempat yaitu apabila kita melakukan sekali melakukan kesilapan, maksiat, ya, kemungkaran kepada Allah Taala, kata ulama tadi itu ada 4 waktu, setiap waktu itu ada hak Allah. Yang keempat, apabila kita melakukan maksiat, kesilapan, maka hak Allah ialah kita bersegera bertaubat kepadanya, kembali kepadanya. Itu hak, ada 4 hak Allah, ya. Cuma saya nak sebutkan dari dulu tentang tiang agama, sendi agama yang lain, bukannya kita bab solat saja tuan-tuan. Ada 4, ada 5 sendi agama yang harus kita perhatikan, ya. Yang pertama ialah tuntutan syariat, ya, iaitu yang pertama ialah kita adalah menjaga agama kita. Di mana-mana sahaja kita berada, kita ada jaga agama kita, sayang agama kita. Satu nikmat yang besar yang Allah kurniakan kepada kita iaitu nikmat iman dan Islam, ya, yang tak boleh, ya, dijual, ditukar janji dengan perkara-perkara yang lain, ya. Walaupun sudah, ya, kalau ada yang sampai menggadaikan agama, ya, kerana kekasih ceweknya dan cowoknya, dan ataupun menjual agama kerana kesempitan hidup, kerana fa'i yakuna kufran, sesungguhnya kefakiran itu membawa kepada hampir kepada kekufuran. Sebab itu kalau kita bermujahadah, ya, berjihad untuk membantu keluarga kita, bagi menolong keluarga kita walaupun terpaksa pergi jauh ke negeri orang, ya, bagi satu pahala jihad, ya, kerana kita sungguh-sungguh, ya, bermujahadah untuk membebaskan keluarga kita daripada kefakiran, kerana kefakiran itu mendekatkan kepada kekufuran, ya, sampai ada saudara kita yang menjual agama. Betul atau enggak? Ya, sebab itu tuan-tuan, niat sungguh-sungguh dapat pahala jihad, ya, itu. Kemudian jaga agama dalam arti kata, ya, semua akan mendapat fitnah ini yang akhir zaman ini. Manusia banyak yang murtad, riddah, keluar daripada agama ini, na'udzubillah. Ya, orang Melayu, ya, orang Melayu Malaysia
telah banyak menghadapi masalah ini. Saya ceramah merata di serata tempat, di jalan ini sangat serius. Saya tak dapat maklumat lah di Indonesia bagaimana, tetapi mobile kriminalisasi dan sebagainya sangat aktif. Kalau kita tak tahu apa-apa, alhamdulillah kita ada IP yang ada ceramah agama sebagainya untuk sentiasa ingati. Kerana apa? Wasakil fa'ina zikra fa'al mu'minin. Berilah peringatan, sesungguhnya peringatan itu memberi manfaat kepada orang yang beriman. Kita nampak saudara-saudara kita ada masalah, kita dekati. Kita takut nanti orang lain yang mendekatinya dan akhirnya terpengaruh dengan agama yang dibawa. Sebab itu saya sangat terharu dan mengucapkan terima kasih tanya kepada khususnya penghuni UFM ini sebagainya yang dapat menunjukkan ini. Mudah-mudahan perkara pertama yang kita kena jaga pihak agama masing-masing, supaya sentiasa padu begini. Alhamdulillah, itu yang pertama, tuntutan syariat. Yang kedua ialah akal. Kita harus jaga akal kita. Bagaimana ibu bapak menjaga akal? Syariat ada menyatakan bahawa kamu boleh makan pil Panadol, kalau sakit makanlah Panadol, nanti tetapi ekstasi, sabu, ganja, dadah jangan ambil, rosak kalau kamu. Minum sirap kamu boleh ambil, tetapi arak jangan diambil, rosak akal kamu. Tapi kalau kita langgar syariat, kita ambil dadah, kita ambil pil, kita ambil arak, maka kita tidak jaga akal manusia terrosak biasa. Banyak kejadian-kejadian apabila saudara-saudara kita yang sudah mampu, sudah lupa agama, sudah lupa apa semua, sampai kejadian membunuh dan sebagainya, akhirnya merugikan kita sendiri. Saya kadang-kadang sedih, bapak-bapak sekalian, saya rasakan bukannya perbezaan antara Malaysia dan Indonesia ini sebagai adik-adik kandung saja. Kalau yang terbunuh dan sebagainya, yang bikin onar, yang bikin lupa, yang merampok, yang mencuri, yang membunuhnya segelintir saja, tapi seolah-olah yang kerja Indonesia dimohon itu semuanya. Itu yang kejadian sekarang ini sudah dipanggil yang kerja lain, yang Nepal, Myanmar sebagainya, yang sebenarnya merugikan kita juga. Mereka seorang bukannya muslim, yang tidak menyumbang sebuah perempuan, saya